Assalamualaikum, salam sejahtera, bersama saya Fauzi Zin dalam Komen Tengahari. Baiklah, PRK Dun Semenyih N24. Sejak hari penamaan lagi kami membawakan kepada anda cetusan-cetusan perbualan apa yang dibualkan dan apa menjadi bahan buah mulut mungkin komuniti di Semenyih ataupun di sekitarnya berkaitan dengan pilihan raya kecil Semenyih. Jadi semalam kita bercakap tentang pengangkutan awam dan juga hospital dan eksperimen sosial yang dilakukan oleh wartawan Firdaus Azil dan laporan langsung daripada lokasi di Semenyih iaitu Arfa Yunus. Jadi untuk hari ini kita teruskan lagi perbualan sosial, apa yang mencetuskan perbualan hangat dan mungkin menjadi input ataupun bahan berita ataupun bahan yang menjadi cakap-cakap komuniti dengan kata carian Semenyih. Jadi untuk itu saya buka untuk kalau boleh dinaikkan paparan grafik di sini, iaitu kalau boleh lihat kepada time frame ataupun dalam tempoh lebih kurang 30 minit yang lepas, lebih kurang total ataupun jumlah retweet siapan semula berjumlah 1,299 merujuk kepada capaian lebih daripada 6 juta dan juga impressionnya lebih kurang sama. Dan jika dibuat pecahan mengikut sentimen, neutralnya adalah 90% dan tweets by type iaitu 80% adalah hampir keseluruhannya hanya retweet dan kemudian tweet source-nya ditunjukkan di sini. Jadi seterusnya saya ingin tunjukkan apa yang menjadi bahan bualan, iaitu dengan menggunakan hashtag cloud, saya menggunakan hashtag Semenyih dan ini yang kita dapat lihat, iaitu yang pertamanya PRK Semenyih, Semenyih memilih dan beberapa lagi. Dan kemudian kita mencari kata carian Semenyih dan perkataan-perkataan ini yang boleh kita lihat menjadi perbualan netizen, warga maya ataupun komuniti yang bercakap tentang Semenyih. Dan di Twitter kami juga monitor salah satunya, iaitu daripada wartawan kami, wartawan Israwani Firdaus Azil, yang mana beliau mengatakan, kalau boleh saya naikkan Twitter Firdaus Azil, iaitu ada macam-macam faktor yang memungkinkan kehidupan berkualiti dan salah satunya ialah kita ingin merasakan selamat dan kita ingin ahli keluarga kita juga merasakan selamat. Jadi ini isu yang akan dibawakan oleh wartawan Israwani Firdaus Azil, yang mana beliau mengatakan persekitaran yang selamat untuk Semenyih. Apa kata anda? Dan tweet ataupun ciapan Firdaus Azil mendapat maklum balas daripada seorang netizen. Kalau boleh saya naikkan satu lagi tweetnya daripada warga netizen Saifuddin, yang mana beliau mengatakan dalam radius Semenyih ada 2 balai polis terdekat, iaitu Balai Polis Semenyih dan juga Beranang, serta 1 pondok polis komuniti di Taman Tasik Semenyih IPPD yang terdekat pula hanya di Pekan Kajang, lebih kurang 13 km dari Pekan Semenyih. Dan berikutnya Firdaus Azil, iaitu wartawan Israwani, kemudian memberi maklum balas. Kalau boleh dinaikkan grafik Twitter Firdaus Azil, yang mana kalau diikutkan Saifuddin itu ialah merujuk kepada netizen yang sebelumnya, iaitu 2 lokasi balai polis dalam area Semenyih dan juga Beranang, dan beliau tambahkan informasi iaitu ada lagi 2 lokasi untuk balai polis Bandar Teknologi Kajang dan juga Bandar Bukit Mahkota. Dan berikutnya, selain daripada mengenai isu keselamatan, ada satu lagi isu yang masih lagi menjadi buah mulut. Salah seorang daripada warga maya ataupun netizen, mana beliau mengatakan beliau keluarganya berada di Bandar Tasik Kesuma dan dari umur 9 tahun sampailah umurnya 22 tahun, ibunya pergi ke tempat kerja ulang-alik ke KLCC, dan ini berkaitan dengan Semenyih, iaitu berkaitan dengan isu pengangkutan. Juga yang berikutnya kalau boleh saya sentuh daripada salah seorang netizen, yang mana beliau mengatakan orang Semenyih tak minta banyak pun, cukuplah jalan kurang jam, jalan tak berlopak, jalan tak sempit, jalan kurang jam. Macam mana itu beliau merujuk kepada warga netizen yang terdahulu berkaitan dengan apa yang beliau mengatakan berkaitan dengan isu keselamatan. Okey, ini adalah antara tumpuan ataupun sorotan Twitter yang menjadi bahan bualan conversation daily berkenaan dengan Semenyih, memandangkan ketika ini berjalannya ataupun berlangsungnya proses pilihan raya kecil DUN N24 di Semenyih. Dan untuk itu kita dengarkan apa yang dikatakan oleh Institut Darul Ihsan mengenai analisis awalnya berkaitan dengan apa mungkin sentimen pengundi, khususnya pengundi muda di DUN Semenyih ini. Kita dengarkan.
Pola penentuan di situ adalah bagaimana kedua-dua parti politik engage ataupun berinteraksi dengan pengundi berkaitan dengan isu-isu yang disebutkan sini. Cuma kelebihan yang ada di sini adalah sejarah Selangor itu sendiri. Pastinya pengundi di Selangor ni adalah pengundi yang dikategorikan sebagai smart voters. Kita lihat bahawa dalam PRU yang lepas, berdasarkan survey yang kami lihat, bahawa pengundi BN dan juga pengundi PAS boleh bagi kepada PH. Dan dalam survei yang kami survei lapangan kami juga, kami dapati bahawa ada dalam pengundi PAS itu dalam sekitar 23% bila kita ajukan soalan sama ada bersetuju atau tidak gabungan PH dan PAS, mereka menyatakan tidak bersetuju. So ada resisten di situ. Jadi so kita nampak di situ agak dinamik. Dan kita lihat ada beza di antara undi yang diterima di peringkat DUN dan juga parlimen. Memang ada beza. DUN Semenyih, parlimen Bangil. Parlimen Hulu Langat. Jadi ada beza di situ. So kita berdepan dengan smart voters yang melihat pada apa isu lokal yang berlaku. Apa tawaran yang boleh dibuat oleh peringkat kerajaan negeri khususnya yang sekarang ini dipegang oleh Pakatan Harapan. Adakah isu-isu yang berkaitan dengan bread and butter? Kerana apabila kita lihat dalam survey berkaitan dengan keprihatinan penduduk, masih lagi keprihatinan itu ialah soal harga barang. Soal isu-isu yang sekitar kos sara hidup. Jadi ini masih lagi antara isu-isu besar yang dalam mainan fikiran pengundi. Selangor ada track record yang baik, khusus di bawah pimpinan Datuk Menteri Besar dan sebagainya. Jadi sejauh mana track record itu memberikan impact kepada pola pengundian. Itu kita nak lihat secara uniknya dalam PRK kali ini. Baiklah, Komen Tengahari berehat seketika, kita kembali selepas ini. Baiklah, kembali dalam Komen Tengahari, ini pula mengenai isu campur tangan Badan Kehakiman dan kita merujuk kepada susulan pendedahan yang dibuat dalam satu afidavit sokongan setebal lebih kurang 63 muka surat oleh Hakim Hamid Sultan, yang mana beliau berkata bahawa terdapat campur tangan dalam beberapa kes di mahkamah, termasuklah melibatkan kes peguam terkenal kapal Sing yang didakwa atas tuduhan menghasut. Terbaru, Persatuan Peguam Bela Sarawak mencadangkan agar kerajaan menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berhubung dakwaan campur tangan Badan Kehakiman tersebut. Dan sebelum ini, Badan Kehakiman telah membuat laporan polis berhubung dakwaan terhadap hakim yang tidak dinamakan dan institusi itu dalam afidavit yang telah menjadi tular baru-baru ini. Dan terdahulu, kerajaan juga akan mengkaji sebarang cadangan untuk menubuhkan siasatan diraja ataupun disebut sebagai RCI terhadap dakwaan terbaru mengenai salah laku hakim-hakim kanan. Itu menurut kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam satu kenyataan semalam telah pun menyatakan mereka telah bertemu dengan Hakim Mahkamah Rayuan iaitu Datuk Dr. Hamid Sultan Abu Bakar berhubung afidavit yang dikeluarkan oleh beliau. Dan baru-baru ini difahamkan SPRM juga yang semalam walaupun perjumpaan dilakukan tetapi tiada sebarang percakapan direkodkan. Semalam di Esro Awani, khususnya dalam program Agenda Awani, kami juga menjemput Peguam Muhammad Hanif Khatri Abdullah dan juga Arun Kasi, beliau adalah Peguam Peningbangtara Adjudicator, untuk berkongsi berkenaan dengan pandangan beliau berkenaan dengan isu yang berbangkit ini. Dan menurut Peguam Muhammad Hanif Khatri Abdullah, satu jawatan kuasa khas bagi menyiasat segala tuduhan yang terkandung dalam afidavit tersebut perlu segera dilaksanakan sebelum satu Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI boleh dibentuk. Jadi kita dengarkan pandangan beliau. Kita lupa hakikatnya dalam sistem kehakiman kita sekarang ni, daripada dulu sampai sekarang, terdapat ramai hakim dan pegawai mahkamah yang baik, telus dan juga jujur dalam menjalankan tugas. Jadi orang di luar jangan salah faham bahawa it seems macam semuanya terlibat dalam sistemik yang dikatakan tadi. Tidak. Tapi pokoknya, kalaupun ada 1% atau 2% daripada pihak yang terlibat dalam sistem kehakiman dan perundangan, sebab ini bukan sahaja dalam bentuk kehakiman. Kehakiman adalah satu cabang ataupun hakim adalah satu cabang kehakiman. Terdapat 2 cabang lagi, iaitu peguam ataupun pegawai-pegawai kerajaan, iaitu daripada pejabat peguam negara yang kedua, dan peguam swasta.
Ketiga-tiga pihak ni menyumbang kepada kehakiman. Dan kepincangan yang ada, jika pun 1% ataupun 10% di dalam sistem itu daripada ketiga-tiga pihak, hendaklah diperbetulkan dengan segera. Dan caranya tidak lain tidak bukan, mestilah melalui Suruhanjaya Siasatan Diraja, RCI. Kerana apa? Kerana pihak inilah yang akan boleh mengendalikan suatu perkara itu dengan lebih telus di atas arahan dan mandat yang diberikan oleh Kebawah-Duli Yang di-Pertuan Agong. Itu yang pertama. Yang keduanya, sebelum kita adakan RCI, perkara asas kena dilakukan. Sebab RCI ni, dia bukan ditubuhkan macam tu saja. Dia kena ada terma-terma rujukan, the terms of reference. Jadi untuk memperolehi terms of reference, kena ada suatu suruhan ataupun pasukan siasatan khas, special task force yang ditubuhkan, yang perlu mempunyai 3 sekurang-kurangnya dalam pandangan peribadi saya, pandangan profesional saya, 3 pihak. Pertamanya, seorang retired hakim. Yang keduanya, seorang daripada pejabat peguam negara yang telah bersara. Dan yang ketiganya daripada peguam swasta yang juga telah bersara. Dan setakat mana boleh, ketiga-tiga mereka hendaklah daripada tempoh sebelum tahun 2000. Which means why? Sebab kita tidak hendak ada tempias. Kata terpalit kepada mereka, kononnya mereka mungkin juga terlibat dalam aligasi-aligasi tersebut. So that's how we should start. And then, just a minute. Dan 3 bulan sekurang-kurangnya perlu diberikan kepada mereka untuk orang ramai, termasuk semua pihak dalam kehakiman, peguam negara, peguam biasa dan juga rakyat, memberi aduan-aduan secara confidential and private to them. So that they can investigate siasat setiap aligasi sebelum rujukan dibuat kepada kerajaan untuk RCI. Because the allegations are very widespread, the starting point will be the affidavit itself, because affidavit identifies, although it doesn't name anyone, it identifies various possible areas where there were some irregularities. So I think an RCA could start with investigating the affidavit itself and then picking up from there and which cases they refer to and then analyzing that. That will be the starting point. On top of that, many lawyers will have information of when something went irregular in the system. So lawyers could voluntarily come and give information to the RCA. And more importantly, I will say, who will have a wealth of information are the registrars, secretaries, interpreters, and they could voluntarily go and give information to RCA. That will be the most effective for a total cleanup. But then the next question arises, how are we going to move the registrars and so on to give the information? We need to remember the registrars and so on are part of civil service, coming under the chief secretary. So there will be nothing wrong in a chief secretary giving a direction or circular, telling all the civil servants, particularly the registrars and so on, go and voluntarily give statement in national interest. And then they have to do it. They can't hold on to material things they know. If they refuse, in fact, there could be a cause for disciplinary action. So in other words, they have to give the information. Once they give the information, I think the whole thing will come out. I will compare this with an analogy. Suppose if a company, some seniors or directors do something wrong, it may not be good or it may not be rewarding to go and ask the director himself for information because he may not give. The best thing is to go to the employee. They will know A to Z. Baiklah, sekian Komen Tengahari. Saya Fauzi Zin. Kita jumpa lagi.